Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Okay, kembali kita kepada tajuk yang uh, yang keempat iaitu tajuk jap, pengangkutan dalam tumbuhan. Okay, kita dah pun habis tajuk 4.1, 2, 3 dan 4. Kali ni saya nak conclude soalan uh, tajuk. Conclude tajuk 4 ni. Okay, pengangkutan dalam tumbuhan ni kita ada Aa, yang penting eh, yang penting kita ada tiga lah kalau dalam ni aa, bahan organik, air dan garam mineral dan fitoremediasi. Okey, bahan organik kita awak kena apa dia punya ni. Aa, bahan organik terbagi kepada laluannya, laluannya adalah aa, laluan akar kepada batang, pucuk dan buah. Okey, melalui proses translokasi dan diangkut oleh flowworm. Okay, pengangkutan bahan organik. Dia angkut melalui proses translokasi. Diangkut oleh flowworm. Okay, bahan organik. Yang kedua adalah air dan garam mineral. Ia diangkut oleh xylem. Okay. Xylem yang kita tahu dia mempunyai struktur khas yang dinamakan sebagai salur xylem dan juga trakeid. Salur xylem dan trakeid ini Aa, bukan sahaja fungsinya adalah untuk mengangkut garam mineral dan juga air, ia juga memberikan sokongan kepada aa, tumbuhan. Okay, laluannya adalah tanah akar daun dan kepada seluruh tumbuhan. Mekanisma yang terlibat di dalam pengangkutan air dan garam mineral, aa, tarikan transpirasi yang pertama, tarikan kapilari dan juga tekanan. Akar. Okey, proses kehilangan air ada dua cara. Yang pertama adalah transpirasi, yang kedua adalah gutasi. Okey, perbezaan kita dah pun bincangkan sebelum ni. Transpirasi aa, dia keluar ikut stoma. Gutasi dia keluar ikut hujung urat daun. Okey, transpirasi berlaku pada aa, setiap masa. Okay. Tetapi gutasi berlaku hanya pada waktu mahal, aa, waktu sejuk sahaja. Okay, biasanya pada waktu malam. Okay, pengangkutan air, aa, pengangkutan sorry, pengangkutan dalam tumbuhan yang ketiga adalah phytoremediasi Definisinya kita tengok balik nanti. Ya, okay, awak tengok balik nanti. Kegunaan adalah untuk meripe, me membaiki, aa, me me apa lagi, me pencemaran tanah, membaiki memulihkan semula pencemaran tanah dan juga pencemaran air. Okey. So kita bincangkan, okey kali ni kita bincangkan soalan formatif 4.2 4.3 sorry. 4.3 so soalannya nyatakan definisi translokasi. Okey, definisi translokasi, okay, definisi translokasi adalah proses pengangkutan bahan organik seperti sukrosa, asid amino dan hormon. Okey, oleh siapa? Oleh flowworm. Daripada mana ke mana? Daripada daun ke bahagian tumbuhan yang lain. Okey, mesti ingat. Apakah definisi-definisi dia? Aa, pengangkutan bahan organik. Contoh dia apa? Asid amino, hormon dan sukrosa. Okey, oleh siapa? Flowworm dan diangkut dari mana ke mana, dari bahagian daun ke bahagian lain tumbuhan. Okay, soalan yang kedua, apakah peranan translokasi kepada tumbuhan? Ini kepentinganlah maksudnya. Okay, peranannya adalah membantu tumbuhan untuk mengangkut hasil fotosintesis dari daun ke bahagian lain tumbuhan untuk pertumbuhan dan juga respirasi. Okey selain itu translokasi juga mengangkut hasil fotosintesis yang berlebihan. Perkataan berlebihan ni kena ada. Aa, yang berlebihan inilah yang akan disimpan menjadi umbi si berbawang ataupun rhizome. Okay, contohnya adalah Uh, bawang. Bawang itu sendiri adalah lebihan fotosintesis. Kalau lebih dia banyak, bawang tu besarlah. Ah, macam carrot. Carrot juga adalah lebihan foto hasil fotosintesis. Kalau carrot tu besar besarlah dia punya hasil uh, uh, rate of fotosintesis itu adalah tinggi. Lebihan dia banyak. Okey. Yang ketiga. Bagaimanakah translokasi berlaku dari daun ke akar? Okey daun ke akar. Uraikan. Ha, keyword dia daripada, keyword dia adalah translokasi. Okay. Dari mana ke mana. So, jawapan. Sukrosa diangkut secara aktif ke dalam tiub tapis. Pengangkutan sukrosa ke dalam tiub tapis melalui sel daripada sel daun akan mengurangkan keupayaan air di dalam tiub tapis. Hal ini menyebabkan air dari xylem meresap masuk ke dalam tiub tapis secara osmosis. Perekaan air ini meningkatkan tekanan hidrostatik di dalam tip tapis. Peningkatan tekanan hidrostatik menyebabkan kandungan floem ditolak sepanjang tip tapis sehingga ke organ tumbuhan yang lain. Kandungan floem akan diangkut daripada tip tapis ke dalam bahagian seperti batang, akar, pucuk, buah dan umbi si melalui pengangkutan aktif. Kupayan air yang tinggi di floem akan mengakibatkan resapan air kembali ke xylem secara osmosis. Okey, ini yang mana ni? Ini yang saya kata boleh keluar 6 markah tadi tu. Step 1 hingga 7. Okey, kemudian Okey, uh, uh, apa nombor nombor 4. Nombor 4, bandingkan kepekatan sukrosa di dalam sel daun dengan tip tapis. Apakah kesan perbezaan tersebut? Okey. Ha, Kepakatan sukrosa dalam sel daun adalah lebih tinggi berbanding di dalam tiub tapis. Jadi tekanan hidrostatik dalam tiub tapis meningkat menyebabkan kandungan floem bergerak ke tiub tapis secara aktif. Okay. Dan yang kelima, bagaimanakah translokasi mempengaruhi hasil tuayan pupuk? Proses translokasi yang cekap dari daun ke organ simpanan seperti buah dia akan meningkatkan saiz buah ataupun umbi sini yang saya cakap tadi berlebihan. Ha. yang berlebihan dia akan simpan menjadi buah. Okey. Phytoremediasi, soalan kita tengok soalan. Practice formatif 4.4. Okey, ini adalah tajuk phytoremediasi. Apakah maksud phytoremediasi? Okey. Fitoremediasi ialah satu kaedah rawatan yang menggunakan tumbuhan untuk tujuan degradasi, pengekstrakan atau penyingkiran bahan pencemar di dalam tanah dan juga air. Okey, ha, itu dia punya definisi. Nyatakan dua kegunaan fitoremediasi di dalam tumbuhan. Yang pertama ia merawat air sisa dengan cara apa? Dengan cara menyingkirkan logam berat serta memerangkap nutrien dan mikroorganisma. Yang kedua, menyingkirkan logam berat daripada tanah yang tercemar. Okay, kita selesai 4.3 dan 4.4 soalan formatif perbincangan. Kini okay, saya akan buat satu lagi video untuk praktis formatif 4. Kini okay, saya stop video saya setakat ini dulu. Kita sambung ke video yang lain.